Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, pada kali ini diberikan kesempatan oleh pihak M10 IPG Kampus Pendidikan Islam untuk berkongsi seberapa peringatan untuk diri sendiri dan juga untuk semua yang mendengar dan juga yang menonton video ini. Apa yang saya nak berkongsi pada hari ini ialah berkenaan dengan satu tajuk yang berbunyi, jadilah kunci yang membuka kebaikan dan yang menutup kejahatan. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam Al-Quran dalam surah Ali Imran ayat 104. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Dan hendaklah ada di antara kamu ini satu ummah, kumpulan, sebagaimana yang ditafsirkan oleh Ad-Dhahhak, yang dimasukkan dengan al-ummah itu ialah golongan al-mujahidun wal ulama, golongan pejuang-pejuang dan juga para ulama. Yad'una ilal khair, yang menyeru kepada kebaikan, wa ya'muruna bil ma'ruf, dan menyuruh kepada membuat perkara yang ma'ruf, wa yanhauna 'anil munkar, dan mencegah daripada perkara kemungkaran, dan mereka itulah orang-orang yang diberi kejayaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau mengikut Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah, yang dimaksudkan dengan al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar itu satu perkara yang menjadi satu fardu kifayah dalam mencegah keburukan dan juga menyuruh kepada ma'ruf, itu satu perkara yang fardu kifayah. Sekiranya tidak ada ummah, tidak ada kumpulan yang mencegah daripada kemungkaran dan menyuruh kepada ma'ruf, maka mereka itu berdosa si Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita pastikan sebagai satu kumpulan generasi yang ada sekarang ini, kita pastikan ada di kalangan kita kumpulan-kumpulan yang berani menyeru kepada ma'ruf dan mencegah daripada kemungkaran. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Anas bin Malik qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna minan nas mafatih lil khair maghaliq lishar wa inna minan nas mafatih lishar maghaliq lil khair fatuba liman ja'ala Allah mafatih al khair ala yadayhi wa wailun liman ja'ala Allah mafatih asy-syarr ala yadayhi. Rawahu Ibnu Majah. Sesungguhnya ada di kalangan manusia itu ada yang menjadi kunci-kunci pembuka kebaikan dan penutup keburukan, dan ada di kalangan manusia pula ada yang menjadi kunci-kunci pembuka keburukan dan penutup kebaikan. Maka beruntunglah orang yang Allah jadikan kunci-kunci kebaikan di tangannya, dan celakalah bagi orang-orang yang Allah jadikan kunci-kunci keburukan di tangannya. Rawahu Ibnu Majah daripada Anas radhiyallahu anhu. Hadis ini berstatus hadis hasan. Dan daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna minan nas mafatih li dzikrillah, mafatih li dzikrillah, idza ru'u dzukirallah. Jadi ada di kalangan, sebagaimana diriwayatkan dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya daripada kumpulan manusia itu ada yang disebut sebagai mafatih, mereka itu adalah kunci yang membuka kepada lidzikrillah, kepada mengingati Allah Subhanahu wa taala. Dan sekiranya mereka itu dilihat wajah mereka, dilihat keadaan mereka itu,
maka semua mereka itu akan mengingatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah Taala akan terus diingati dengan hanya melihat mereka tersebut. Jadi para pendengar atau penonton yang rahmati Allah Taala sekalian, berusahalah kita untuk menjadi orang yang menyeru kepada kebaikan ini bukannya menjadi penyeru kepada keburukan, kerana mereka itu diberikan ganjaran yang besar oleh Allah Subhanahu Wa Taala berupa keredaan Allah dan juga balasan syurga. Jadi hendaklah kita sama-sama menjadi hamba Allah yang saleh dengan menunaikan segala kewajipan dan kita menghindari kemungkaran, juga mengejak orang lain menjadi seperti kita. Jadi golongan-golongan inilah yang sentiasa mempromosi kebaikan dan perkara yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Orang ramai akan mencarinya. Jadi orang ramai akan mencarinya bila mempunyai sesuatu keperluan berupa kebaikan, dan malah dia bersedia untuk membantu orang lain dengan senang hati tanpa upah dan tanpa ganjaran. Memadailah dia mengharapkan ganjaran dari Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat kelak. Dan janganlah kita menjadi golongan yang kedua, itu pemegang kunci keburukan. Golongan ini melakukan kejahatan, malah turut mendorong orang lain untuk melakukan maksiat. Dia mempromosi perbuatan jahat tersebut, mempromosi perbuatan maksiat dan juga dosa tersebut. Dia mendapat dosa dan malah turut memikul dosa orang yang mengikutinya. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermaksud, sesiapa yang memulakan satu sunnah yang baik dalam Islam, dia akan memperolehi ganjarannya, dan ganjaran orang yang melakukannya selepasnya dengan tidak kurang sedikit pun ganjaran mereka. Dan sesiapa yang memulakan satu sunnah yang buruk di dalam Islam, dia akan menanggung dosanya dan dosa orang yang melakukannya selepasnya, dan tidak kurang sedikit pun dosa-dosa mereka. Jadi sama-samalah kita menghindari menjadi orang yang menjadi kunci kepada kejahatan ini, kerana bimbang dosa itu bertimbung-timbung menimpa kita. Sebab dosa itu akan berganda-ganda bila mana dilakukan orang-orang lain yang telah mengikut kejahatan tersebut. Jadi zaman sekarang ini zaman medsos, zaman era IT yang penuh serba canggih pada masa ini, tangan kita ini seolah-olah menjadi kunci kepada keburukan ataupun menjadi kunci kepada kebaikan. Apa yang kita letak, apa yang kita tulis, apa yang kita cakap, apa yang kita bicarakan dalam medan sosial tersebut adalah menjadi satu kunci kepada apa yang kita nak sampaikan, sama ada keburukan ataupun kebaikan. Bayangkan kalaulah apa yang kita sampaikan itu menjadi ikutan kepada beribu-ribu orang lain lagi yang membaca tersebut, ataupun yang mengikut apa yang telah kita katakan, ataupun percaya apa yang kita sampaikan. Alangkah teruknya kalaulah apa yang kita sampaikan itu merupakan satu keburukan, dan alangkah bahagianya dan alangkah bagusnya, alangkah banyaknya pahala yang kita dapat kalaulah apa yang kita kongsikan itu, apa yang kita tulis itu merupakan satu perkara kebaikan dan membuka kebaikan-kebaikan yang lain. Jadi setiap penonton yang minta Allah Ta'ala sekalian, terutamanya para pelajar saya yang saya kasihi, berusahalah dengan kita kata jawatan yang kemungkinan antum semua akan dilantik selepas ini sebagai seorang guru. Maka jadilah murabbi, jadilah mursyid, jadilah muallim, jadilah mudarris sampai tahap mursyid yang boleh memberikan petunjuk yang kebaikan kepada anak-anak murid kamu nanti, insya-Allah. Jadilah ejen yang merubah masyarakat kepada kebaikan. Jadilah kumpulan yang disebut dalam ayat tadi, ummatun yad'una ilal khair, yad'una ilal khair. Kamu jadilah golongan yang disebut sebagai pejuang, imma mujahidun wa imma ulama. Kamu ni guru, kamu boleh menjadi seorang pejuang, kamu boleh menjadi seorang yang disebut sebagai ulama, dengan syarat kamu menjaga syariat Allah Subhanahu Wa Taala, menjaga akhlak-akhlak Islam itu, insya-Allah. Sekian sahaja tazkirah daripada saya yang serba ringkas ini. Aku qawli hadza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian. Terima kasih.